Latar belakang kronologi asas bermula pada tahun 2007 membeli sebuah hartanah mewah di Seksyen 7 Shah Alam dengan harga 3.5 juta. Dimiliki oleh Ditamas Sendran Berhad, memegang jawatan sebagai Menteri Besar Selangor dan Pengurusi Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor. Menggunakan pengaruh jawatannya untuk mendapatkan harga istimewa dan menunjukkan unsur kronisme dan konflik kepentingan. Tindakan undang-undang terhadap Dr. Kir telah dimulakan pada 2010. Dr. Kir didapati bersalah di bawah Seksyen 165 Kanun Kesiasaan dan beliau telah dihukum penjara selama 12 bulan berserta hartanah yang telah beliau beli tersebut dirampas oleh kerajaan. Dr. Kir telah pun membuat rayuan namun rayuan beliau telah ditolak oleh Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan. Kesimpulannya, Kes ini telah menjejaskan reputasi Dr. K sebagai pemimpin dan dia telah mendedahkan kelemahan dalam sistem pengawasan serta takbir urus kerajaan dan uh, kes ini adalah merupakan contoh akibat daripada penyalahgunaan kuasa dan kepentingan ketulusan serta accountability dalam pentadbiran awam Sekarang kita bergerak kepada kesalahan yang dilakukan oleh Dr. H Semasa memegang jawatan sebagai Ketua Kerajaan Negeri Selangor Dato' Ria telah membeli sebuah harta dan mewah dengan harga 3.5 juta yang jauh lebih rendah berbanding dengan harga asal iaitu 6.5 juta. Yang kedua, konflik kepentingan dan kronisma. Penjual tanah itu iaitu Datuk Samsudin Heroni mempunyai hubungan dengan kerajaan negeri Selangor. Hubungan ini menunjukkan unsur kronisma dalam proses tak berurus. Kesalahan yang dilakukan. Kesalahan ketiga, pengawasan lemah dan tindakan undang-undang yang lewat. Walaupun hartanah tersebut dibeli pada tahun 2007, siasatan rasmi dimulakan pada tahun 2010. Kelewatan ini menimbulkan persoalan tentang keberkesanan mekanisme kawalan dalaman dan sistem semak imbang dalam kerajaan. Kesalahan keempat, proses undang-undang dan hukuman. Dr. K akhirnya didapati bersalah di bawah Seksyen 165 Kanun Keseksaan pada tahun 2011. Mahkamah menjatuhkan hukuman penjara selama 12 bulan dan memerintahkan agar hartanah tersebut dirampas. Rayuan beliau ditolak menunjukkan bahawa sistem perundangan walaupun lambat tetap menegakkan kedaulatan undang-undang. Seterusnya kita memasuki kepada kesan awam dan kerosakan reputasi. Sultan Selangor telah menarik balik gelaran kehormat Datuk Seri yang dianugerahkan kepada Dr. Kiru. Syarat simbolik ini bukan sahaja menandakan kehilangan status tetapi juga menghantar mesej yang kuat tentang akibat tingkah laku tidak beretika oleh tokoh awam. Seterusnya kesan kepada individu. Setiap individu yang terlibat dalam kesalahan rasuah akan menerima hukuman. Jadi bagi kes Dr. Muhammad Hirtoyo, beliau dijatuhi hukuman penjara selama 12 bulan kerana sabit kesalahan mengikut Seksyen 165 Kanun Permohonan Permohonannya untuk hukuman lebih ringan seperti khidmat masyarakat juga ditolak kerana tidak sesuai dengan tahap kesalahan. Seterusnya, pada dua bulan terakhir, beliau juga menjalani hukuman parol. Selain itu, kesan yang diterima oleh Dr. Muhammad K. Toyo ialah penarikan semula gelaran daripada darjah kebesaran Datuk Seri yang dikurnakan kepada beliau setelah dititahkan oleh Sultan Selangor memandangkan Dr. Muhammad Kirtoyodi didapati bersalah dan dijatuhi hukuman atas kesalahan yang dipertuduhkan maka beliau adalah seorang yang tidak lagi layak dan sesuai untuk memegang darjah kebesaran ini katanya dalam satu kenyataan Jumaat. hal ini mengakibatkan reputasi beliau sebagai bekas menteri besar jatuh seterusnya kehilangan kepercayaan kepada masyarakat. Rasuah dalam kelangan penjawat awam memberi kesan besar kepada kepercayaan rakyat. Apabila pemimpin menerima hubungan secara tidak wajar, rakyat bisa berasa dikhianati. Kepercayaan yang telah dibina oleh boleh musnah dalam sekelip mata. Menyebabkan keyakinan terhadap besar dan program kerajaan turut terjejas. Selain itu, kes rasuah juga menunjukkan kelemahan dalam sistem pengawasan. Walaupun kesalahan berlaku pada tahun 2007, tindakan hanya diambil 3 tahun kemudian. Ini menunjukkan bahawa sistem semak dan imbang dalam pentadbiran awam masih tidak cukup berkesan dan wujud ruang untuk manipulasi Seterusnya, reputasi organisasi akan terjejas PKNS dan kerajaan negeri selangor terpalit dengan imej koronisme dan ketidaktulusan Kehubungan pelabur dan rakan sejit juga akan semakin berkurang sekaligus menjejaskan peluang pelaburan dan kerjasama masa hadapan Untuk mengatasi isu ini, saya cadangkan beberapa penambahbaikan antaranya, perukuh sistem pengawasan dalaman agar lebih dan responsif selaka awal bagi secara berkala bagi memastikan tiada salah guna kuasa berlaku secara berterusan penjawat perlu diberi latihan berkala mengenai integriti dan etika bekerja akhir sekali tingkatkan ketelusan dalam semua urusan pentadbiran untuk mengembalikan keyakinan rakyat dan pelabur cara yang boleh diambil daripada kes ini dari segi penyalahgunaan kuasa ialah uh, menggunakan kedudukan sebagai menteri besar Selangor untuk kepentingan peribadi Uh, yang kedua ialah membeli tanah mewah dengan harga jauh lebih rendah daripada nilai pasaran Dan yang terakhir ialah jelas berlaku konflik kepentingan dan salah guna kuasa uh, Yang kedua pula ialah implikasi dan hukuman Siasatan dan pendakwaan mengambil masa tetapi akhirnya dijatuhkan hukuman Seterusnya, mahkamah membuktikan sistem perundangan berfungsi dengan adil. Uh, akhir sekali, Dr. Hir dikenakan hukuman penjara perompasan harta, kehilangan gelaran kemermai dan kepercayaan rakyat. Isu yang ketiga ialah kelemahan sistem. Kes ini turut mendedahkan kelemahan dalam sistem ke pengawasan dalam kerajaan. Salah laku Dr. K tidak dikesan lebih awal menunjukkan bahawa mekanisme kawalan dan pemantauan masih lemah. Ini memberi isyarat bahawa sistem perlu diperbaiki untuk mengelakkan penyalahgunaan kuasa di masa hadapan. Pengajaran yang keempat pula ialah pengajaran utama. Daripada kes ini, kita belajar betapa pentingnya integriti dan ketelusan dalam ke kepimpinan. Penguatkuasaan undang-undang juga mesti tegas dan tidak berat sebelah. Kes Dr. Hayes sepatutnya dijadikan teladan agar pemimpin masa depan lebih beretika, bertanggungjawab dan benar-benar menjaga amanah yang diberikan oleh rakyat.